Hari ini aku tunjukkan macam mana cara untuk kita top up Shopee Pay. Buka Shopee. Okey, dah buka Shopee, pergi ke Mi. Ni, Mi ni. Alright, tekan. Dan lepas tu kita scroll down bawah. Nampak tak perkataan Shopee Pay? Ni. Shopee Pay. Alright, tekan. Tunggu sebentar. So ini ada balance kita sekarang ni ya. Balance RM4.30. So kita nak top up lagi. Cara ni adalah kita buat top up ni. Top up. Tekan top up. Okay, dekat sini ada beberapa pilihan. Sama ada kita nak top up RM5, RM50, RM10, RM100, RM20 ataupun RM500. Okay. Sebagai contoh, aku nak top up kurang RM70 lah eh. Nak top up RM70. Tekan kat sini RM70. Okay. Ini nilai dia RM70. Alright. Tekan dan. Okay, kita select payment. Ni, select payment. Okay, sama ada kita ada beberapa lah pilih-pilih, sama ada credit, debit card, cash payment at 7-Eleven ataupun menggunakan MyBank to you ataupun menggunakan online banking. Alright, so aku pilih MyBank to you. Tekan. Okay, kalau korang nak terus link, korang tekan yang bawah ni. Tapi macam aku tak nak tekan link, so aku tekan yang ni. No one apa, do one time top up instead. Okey, dia akan keluar macam ni. Kita boleh pilih lah bank apa. Maybank, CIMB, Public Bank, RHB dan sampai bawah. Dah sudah tekan, tekan confirm. Dan tekan pay now. Okay, dia dah bawakan kita ke paparan interface maybank7.com dan isikan username. Tekan login. Tekan continue. Request, tekan request for tag. Dia akan keluar di SMS, dia akan hantar SMS, kita tengok nombor dia. TAC. Okay, sesudah tekan di sini, kita tekan di confirm. So successful, tekan continue with transaction. Return to FPX. Okey, sekarang ni perkataan dia successful RM70. Tekan back. So dekat sini total akan ada RM74. Boleh belanja Shopee Pay. Okey, sekian saja macam mana cara untuk kita buat top up Shopee Pay menggunakan telefon bimbit. Oh, leo.